Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat diecast sekalian. Bertemu kita sekali lagi di dalam Nox Channel. Hari ini kita akan buat beberapa unboxing beberapa model daripada Majorate, iaitu edition WRC Cars. So kalau anda dapat lihat, kita ada 4 model hari ini untuk kita cover unboxing session dia secara keseluruhan dari segi model dan juga packaging dia. Jom, let's check out. Baik, untuk model pertama, kita mula dengan kereta nombor 1. Okay, so kita akan buka dan tengok packaging dia. So overall, hari tu kita dah cover sikit pasal packaging besar dia. Dia ada bagi tahu metal body, rubber tire suspension, license vehicle. Dan di belakangnya, okay, seperti ni. Okay, so semua kita nak find out apa guna kotak ni. Adakah dia datang dengan blister, extra blister di dalam. So jom, let's check out. Okay, so guys, yang ini rupa dia tadi. So kita tengok di sebelah dalam dia. Okay, so model ni datang dengan dia ada bagi kita extra blister kat dalam. Dan juga dia ada bagi kita kotak, kan. Dia bagi kotak untuk kita untuk storage lah. So terpulang kalau kita nak loose ke ataupun kita nak simpan dalam kotak, so it's quite convenient lah, ya, quite convenient untuk kita simpan. So untuk model dia pula, okay, so ini pandangan belakang, ada tempo Red Bull, dan kalau boleh nampak ada logo Ford dekat situ. Jangan juga ada apa lagi bawah tu, dan ada beberapa tempo lagi di bawah. So di bahagian tepi dia MSRT tempo, Castrol tempo dan WRC tempo dan juga Red Bull tempo bahagian hadapan. Bahagian atas hood Red Bull tempo dengan WRC tempo sama juga. Bahagian tepi kiri kanan sama. So dia punya wing ni rubber wing saya. Wing dia rubber wing. Tayar getah, tayar running well. Base plain base. So dia ada suspension. Cuma kita nak tahu bahagian mana yang kita boleh buka ni. Pintu dia, maksudnya tak boleh, ataupun hood dia. So tak ada bahagian parts yang boleh buka. Side mirror ada sini kot, side mirror dia. Dan boleh nampak side mirror. Okey, so kita pergi kepada kereta kedua. Baik, untuk second model kita ada sama juga, Saint Ogier punya kereta juga, nombor 1 juga. Cuma yang tadi tu kereta Ford Focus. So yang ini Volkswagen Polo WRC. So jom kita check out details dia. Baik, okay, untuk yang ini sama juga macam tadi. Dia ada provide kita blister dan juga kotak lah. Blister dan juga kotak. Okay, satu blister, satu kotak untuk storage. Okay, ni kotak dia. So kereta dia mesti sama juga kot, kan. Alright, so tempo dia warna cantik putih, tempo warna biru. Lepas tu hood dark blue, ada scoop kat sini. Lampu dia detail dia dekat front grill ada Polo punya tempo. Tayar getah, ada Castrol punya tempo juga, kalau nampak ada Castrol punya tempo kat situ. So cantik ni, Volkswagen 2015. So kiri kanan pun sama. Dalam dia tu rokish, boleh perasan nampak rokish dia. So Castrol punya tempo, nombor 1, tayar getah. Ini daripada pandangan belakang. So lampu dia tu plastik ke ataupun dia color saja, tak sure lah. Tapi yang ini dia punya wing diecast lah. Dia punya wing dia besi, metal. Dia punya dalam tu nampak detail dalam dia. Cantik. Base dia kosong. Base kosong.
Jun. Tayar running well lah semua. Alright. So next kereta, kita pergi kereta ketiga. Okay, untuk kereta ketiga kita ada Hyundai i20 WRC T Neville. Okay, jom kita tengok detail dia. Okay, sama juga macam yang lain-lain. Right. Dia bagi kita provide blister dan juga kotak. Okay. So ni model kereta dia dengan blister dan kotak dia. Ini view. So belakang adalah dia punya model number lah, Majorate Hyundai i20. Okay. Sini pun ada mention i20. Kereta dia pun okay. Tempo Mobis dengan shell sebelah tepi, roll cage. Ini ada side mirror, wing besi, ada logo Hyundai kat situ. Wheel set dia satu merah, satu hitam, memang cun, warna biru. So bahagian hadapan dia besar tu, i20 Hyundai, ada shell punya tempo juga. Sama, bahagian atas ada shell dengan Mobis punya tempo dengan Hyundai. Simple. Okay, ni daripada sebelah tepi. So ada side mirror kat sini, betul lah side mirror. So dalam tu nampak roll cage tu, nampak clear dia punya roll cage tu. Kita boleh nampak clear roll cage dia sebelah dalam. Bahagian belakang dia. Kan? So dia punya ni besi, tapi lampu dia ni dia warna sekali kot. Dia warnakan sekali. So tyres running well, suspension. So ada plain base tapi ada dua lubang ni untuk apa ya? So kalau anda tahu apa function dua lubang ni bawah ni, boleh tinggalkan komen anda ya. Kita share sama-sama apa fungsi dia tu. Alright, so next car kita ada Citroen C3. Citroen C3 2018 WRC, warna merah, tempo Abu Dhabi, C brand dengan S Martin driver dia. So jom kita check out dia punya details. So guys, sama juga seperti sebelumnya yang tadi. So dia akan bagi kita blister dan juga box ya, box dia untuk storage. Ada model number, belakang pun ada model number. Okay, and then blister dia lah, blister untuk masuk dalam kotak. So alright, tempo WRC 2018 ada total punya tempo dekat situ, Abu Dhabi punya tempo, roll cage dia sebelah dalam nampak clear, rim pun cantik, rubber tire, suspension. Okay, wing pun metal. So sebelah belakang ada beberapa tempo lah, Citroen C3 WRC Abu Dhabi, warna merah, cantik. Okay, sebelah depan dia banyak juga tempo Abu Dhabi total dengan yang penting number 11 ni, my lucky number. Memang baik lah, memang baik. So actually secara jujurnya ini adalah casting kedua daripada Majorate dalam collection saya. Saya pun saya tak tahu apa untuk aspek daripada Majorate punya casting. So kita akan cuba dapatkan beberapa casting yang lain daripada Majorate. So kalau you guys ada any additional information, apa yang kita patut expect daripada Majorate punya casting, boleh tinggalkan maklumat-maklumat tersebut di ruangan komen. So untuk 4 kereta rally ni, saya cadang nak letak dalam display box ni. So kita ingat nak letak, mungkin kita akan buat simple diorama lah, simple diorama. Nampak ada idea lah nak buat dengan setting up macam ni. So
kalau jadi diorama tu nanti, kita akan share lah hasil diorama untuk Rally Edition Majorate di video yang akan datang. So setakat ini saja untuk kali ini. Berjumpa lagi di lain-lain video. Jangan lupa untuk subscribe, like dan tinggalkan komen. Assalamualaikum. Ciao. Baik, untuk second model kita ada sama juga, Senoj punya kereta juga, nombor 1 juga. Cuma yang tadi tu kereta Ford Focus. So yang ini Volkswagen Polo WRC. So jom kita check out details dia. Baik, okay, untuk yang ini sama juga macam tadi. Dia ada provide kita blister dan juga kotak lah. Blister dan juga kotak. Okay, satu blister, satu kotak untuk storage. Okay, ni kotak dia. So kereta dia mesti sama juga kot kan. Alright, so tempo dia warna cantik putih, tempo warna biru, lepas tu hood dark blue, ada scoop kat sini, lampu dia detail dia dekat front grill ada Polo punya tempo. Tayar getah, ada Castrol punya tempo juga, kalau nampak ada Castrol punya tempo kat situ. So cantik ni Volkswagen 2015. So kiri kanan pun sama. Dalam dia tu rokish boleh perasan nampak rokish dia. So Castrol punya tempo, nombor 1, tayar getah. Ini daripada pandangan belakang. So lampu dia tu plastik ke ataupun dia color saja, tak sure lah. Tapi yang ini dia punya wing diecast lah. Dia punya wing dia besi, metal. Dia punya dalam tu nampak details detail dalam dia. Cantik. Base dia kosong. Base kosong. Cun. Tayar getah, tayar running well lah semua. Alright. So next kereta, kita pergi kereta ketiga. Okay, untuk kereta ketiga kita ada Hyundai i20 WRC T Neville. Okay, jom kita tengok detail dia. Okay, sama juga macam yang lain-lain. Right. Dia bagi kita provide blister dan juga kotak. Okay, so ni model kereta dia dengan blister dan kotak dia. Ini so belakang adalah dia punya model number lah, Majorate Hyundai i20. Okay, saya pun ada mention i20. Kereta dia pun okay. Tempo Mobis dengan shell sebelah tepi, rokish. Ini ada side mirror, wing besi, ada logo Hyundai kat situ. Wheel set dia satu merah, satu hitam, memang cun, warna biru. So bahagian hadapan dia besar tu, i20 Hyundai, ada shell punya tempo juga. Sama, bahagian atas ada shell dengan Mobis punya tempo dengan Hyundai. Simple. Okay, ni daripada sebelah tepi. So ada side mirror kat sini, betul lah side mirror. So dalam tu nampak rokish tu, nampak clear dia punya rokish tu. Itu boleh nampak clear rokish dia sebelah dalam. Bahagian belakang dia. So dia punya ni besi, tapi lampu dia ni dia warna sekali kot. Dia warnakan sekali. So tyres running well, suspension. So ada plain base tapi ada dua lubang ni untuk apa ya? So kalau anda tahu apa function dua lubang ni bawah ni, boleh tinggalkan komen anda ya. Kita share sama-sama apa fungsi dia tu. Alright, so next car. Next car kita ada Citroen C3.
Citroen C3 2018 WRC, warna merah, tempo Abu Dhabi, C-Brand dengan S Martin driver dia. So jom kita check out dia punya details. So guys, sama juga seperti sebelumnya yang tadi. So dia akan bagi kita blister dan juga box, ya, box dia untuk storage. Ada model number, belakang pun ada model number. Okay, and then blister dia lah, blister untuk masuk dalam kotak. So alright, tempo WRC 2018 ada total punya tempo dekat situ, Abu Dhabi punya tempo, roll cage dia sebelah dalam nampak clear, rim pun cantik, ya, rubber tire, suspension. Okay, wing pun metal. So sebelah belakang ada beberapa tempo lah, Citroen C3 WRC Abu Dhabi, ya, warna merah, cantik. Okay, sebelah depan dia banyak juga tempo Abu Dhabi total, ya, dengan yang penting number 11 ni, my lucky number, ya. Memang baik lah, memang baik. So actually secara jujurnya ini adalah casting kedua daripada Majorette dalam collection saya. Saya pun saya tak tahu apa untuk expect daripada Majorette punya casting, ya. So kita akan cuba dapatkan beberapa casting yang lain daripada Majorette. So kalau you guys ada any additional information, apa yang kita patut expect daripada Majorette punya casting, boleh tinggalkan maklumat-maklumat tersebut di ruangan komen. So untuk 4 kereta rally ni, saya cadang nak letak dalam display box ni. So kita ingat nak letak, mungkin kita akan buat simple diorama lah, ya, simple diorama. Nampak ada idea lah nak buat dengan setting up macam ni. So kalau jadi diorama tu nanti, ya, kita akan share lah, hasil diorama untuk rally edition Majorette di video yang akan datang. So setakat ini saja untuk kali ini. Berjumpa lagi di lain-lain video. Jangan lupa untuk subscribe, like dan tinggalkan komen. Assalamualaikum. Ciao.